Perintah Sarawak cakah Mayat Negeri Tok Mansang berpelasarkan pelikun rampak menua. Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan Mada memansang ke sebelah berguna ke cara ti inovatif ke oleh napi penanggul baik ke bakanang menggeri tau ke bak menua pesisir. Ia berjaga bunyinya dengan teks ke dibaca Sapi Menteri Pengatur Menggeri Tanah Ngau Rampak Menua Sarawak Dato' Len Talis Saleh Maya Perami Makin Lemai Geo Week 2024 di Kuching Hari 4. Of course, COVID-19 Development Strategy 2030 emphasizes environmental sustainability, economic resilience, and social inclusivity. So geospatial technology is a key to achieving this goal, providing us with a tool to manage our resources wisely, mitigate the impacts of climate change, and improve the quality of life for all Sarawakians, no matter where they are. Dato' Amar Awang Tengah Megat Mada Kuasa Innovation Geospatial berpanggai bahawa pengulih merik penantang sebagai penghidup ngau pemansang rakyat. Kuya tu dekat mungkur pemansang infrastruktur, pengangkut ngau servis, kerja perintah di kandang menggeri lalu menua pesisir lebih agi ngemerat pelikun rampak menua. Conference Geo Week 2024 tiba ramai ke JAKO, Geospatial Innovation for Sustainable Rural and Urban Development. Yang mujur mata penatai 250 penerita hari 25 buah menua.